selamat tengah hari semua. Okey, yang mana yang tengok dekat belakang ni hari ni, kami nak share sikit tentang apa cara production kami buat. Mesti ramai yang nak tengok macam mana kami buat heat press sublimation. Yang pada yang tengok, kita tengok kita buat untuk baju Aisyah Bintong. Boleh saja kita tengok tak lagi cara dia keluar dekat bawah. Jom kita tengok dulu. Apa-apa sebarang pertanyaan boleh saja tanya dekat bawah. Nak order, nak tempah. Sebab sekarang ni kami buat dengan percuma design untuk sublimation. Nampak tak kami punya? Dia team production kami tengah buat dengan kelang kabut dia sekali. Tunggu apa lagi? Boleh saja datang nak buat ni. Yang paling penting sebab sampai hujung bulan ni sahaja percuma design. Cepat-cepat mungkin yang mana kami nak tanyalah juga. Ada tak yang nak buat konvoi ataupun program untuk Raya Cina ni ataupun bulan 2 ni? Tunggu apa lagi? Komen saja dekat bawah tu. Sama-sama kita kongsikan nak buat t-shirt sublimation untuk Raya Cina ataupun bulan 2. Boleh sahaja komen dekat bawah tu. Nak tanya kuantiti. InsyaAllah sekejap lagi kami akan balas secara live. Kita tengok terus cara production kami jalankan. Nampak baju dia, kualiti dia. Kalau kita boleh nampak perbezaan sekejap lagi dia akan cara dia sebelum heat press daripada start daripada cetak dan sampai dah dia dekat-dekat kain. Kita tengok untuk first dulu. Okay, yang mana tengoklah ni tak like lagi page Idan and Bundi, boleh like sekarang. Yang mana tengok boleh share ramai-ramai. John Mandak Langkawi, okay, sekejap lagi kami PM secara messenger. Boleh sekejap lagi kami PM tepi. Yang mana tengok dapat apa dah share. Okay, kita boleh tengoklah yang ni. Jenis apa, dia printing daripada kertas dulu dan dekat bawah ni kita boleh nampak dekat-dekat kain. Okay, yang ni kita tengok yang dah heat press secara dekat kain. Yang ni yang Aisyah Bintong punya. Kalau kita tengok kualiti kain dia memang tip-top, memang terbaik untuk yang ni. Tunggu apa lagi? Yang mana yang nak buat sublimation boleh datang buat dekat Idan Design, Hutan Haji Kangan Perim. Mungkin yang tertanya-tanya dekat mana kami buat kan? Macam John Mandak. John Mandak tadi dia suruh kami PM tepi. Tak apa, sehat lagi kami messenger dia terus. Lepas habis live ni kami messenger dia terus untuk yang mana nampak dah perbezaan daripada kertas tadi sehinggalah ke kain ni. Nampak dah kualiti kain dia. Untuk Raya Cina boleh sahaja nak tepat sebab percuma design untuk sublimation ni. Sekarang memang percuma design. Apa-apa tentang sublimation, tak kira lah nak buat jenis pattern macam round neck tangan pendek ataupun tangan panjang, tak pun nak buat yang jenis polo, jenis kemeja pun boleh juga. Untuk yang mana nak buat sublimation kan, kita boleh tengok dekat bawah ni. Nampak proses dapat untuk apa pasaraya Aisyah Bintong di Perlis ni, yang mana yang hantarkan untuk Aisyah Bintong nak buat untuk sublimation. Dia buat untuk staff lah. Yang mana yang dia tengok time ni bos pun nak buat untuk t-shirt staff, apa salahnya datang buat dekat Idan? Mungkin yang mana yang nak tanya. Teratai putih sifar, okay, salam kat mak eh. InsyaAllah nanti kita salam kat mak. Boleh saja ni nak buat sublimation ni untuk yang mana yang hantarkan kain-kain yang kami ada tiga jenis kain. First kali kain jenis microfiber interlock, yang kedua adalah microfiber eyelet, dan yang ketiga adalah microfiber RJ. Tunggu apa lagi? Tapi kain yang kami pilih ni adalah jenis kain microfiber eyelet. Yang ni yang selepas pada heat press. Ni microfiber eyelet selepas pada heat press. Untuk yang mana yang tengok kan, selepas pada kita tengok kan, selepas daripada proses mereka heat press ni, mereka akan kelah baju ni satu persatu. Selepas kelah, barulah kita akan potong dia punya dekat sini. Kita tengok kan.
untuk kita potong tepi-tepi ni bagi nampak elok lah dia kemas nanti. Nak potong sikit-sikit dekat tepi ni. Lagi kita tunjuk untuk yang mana nak tengok secara potong-potong dekat tepi ni. Ini dia ambil guys. Dia ambil. Okey, sekarang kita tengok proses depa nak potong pula. Potong kain dekat tepi ni kan. Sebab baju dah sekarang ni, dah ni pun dah habis dah habis. Kita nak potong pula. Okey, yang ni proses untuk potong lah yang macam kita nampak dekat tepi-tepi tu dia ada putih-putih, kita nak buat ikut bentuk dia dekat tepi. Nampak tak untuk yang mana tengok kan? Secara live kami tu daripada production Idan Design untuk tengah hari ni kami tunjuk secara live, okey. Nampak. Yang mana yang tengok lanjut, okey. Fuzimai Amir, dekat mana kedai? Okey, dekat Hutan Haji Kangar Perlis. Kalau cik Fuzaimi nak order boleh sahaja WhatsApp saja ataupun nak datang dekat kedai kami sendiri tengok sampel-sampel baju. Nampak tak yang ni? Team production kami tengah potong untuk kain. Yang mana yang tengok live ni tak like lagi page Ida Embroidery boleh like sekarang. Share ramai-ramai. Yang mana live tengah hari ni kami tunjukkan untuk yang mana yang tak tahu berkenaan sublimation tadi kami dah tunjuk dah. First kali yang mana yang ketinggalan, kami tunjuk heat press. Yang tu salah satu yang untuk heat press. Dan sekarang kami tunjuk proses potong. Nampak tak yang dia potongkan kat tepi tu, dia nak buang untuk putih kat tepi. Boleh saja datang buat dekat Idan Embroidery Hutan Haji Kangar Perlis. Macam Cik Fuzaimi tanya kedai dekat mana. Dekat Hutan Haji. Mungkin Cik Fuzaimi nak buat yang untuk Raya Cina ni kan, konvoi. Boleh saja kita kongsi. Yang mana katakanlah persoalan tadi yang kami tanyakan. Ada yang nak buat t-shirt sublimation tak? Boleh komen dekat bawah tu untuk nak buat t-shirt sublimation. Komen saja dekat bawah. Nampak tak yang ni yang dah dipotong. Cantik kan dekat situ dah, nampak dah. Team production kami. Sat lagi dia akan nampak, kita akan tengok dia punya nak kelas lagi ikut saiz tau. Selepas ni dia akan kelas ikut saiz. Nampak dari kat situ memang nak kongsi-kongsikan ramai-ramai. Share ramai-ramai untuk video live ni yang tengok kan. Sebab daripada first kali tunjuk step dia daripada awal sehingga ke potong. Tok kata kena like page Idan Embroidery untuk nak tahu lagi proses dan live apa lagi yang kami akan buat. Menarik-menarik semua. Tu nampak tak? Okay, yang tengok live ni cuba like sikit banyak-banyak. Like sikit. Dan komen. Untuk program Raya Cina ni nak buat t-shirt sublimation boleh saja komen dekat bawah. Kami dah tunjuk dah. Memang team production kami buat di sini. Okay. Buat di sini terus. Boleh. Saat lagi kita sambung balik. Kita tengok balik. Sara mereka heat press lagi sekali. Yang mana yang ketinggalan. Untuk mereka buat heat press dekat missing ni. Nampak tak? Okay. Jom kita tengok cara dia permulaan untuk mereka buat nak heat press. Heat press untuk baju. Thank you.
penggunaan dia sama balik ni untuk yang bersaiz besar pun ada juga untuk sublimation ni kan kita tengok daripada awal permulaan nak masuk dia macam bukan dia kita tengok dia proses perbezaan antara kertas dengan dia melekat dekat kain. Kita tengok dulu permulaan dia. Okey, yang ni yang di kertas kalau kita tengok color dia nampak macam pudar. Color dia macam pudar. Bila lekat dekat kain, color dia jadi terang. Nampak terang macam ni yang kami tunjuk ni kan. Memang dia terang sangat-sangat. Itu perbezaan antara daripada design sehingga ke heat press di atas kain. Untuk sublimation ni kan. Tunggu apa lagi? Nak buat t-shirt sublimation, datang terus dekat Idan Design Hutan Haji Kangar Perlis untuk buat sublimation. Sekarang kita tengok dulu proses production kami buat heat press lagi sekali. Okey. Proses heat press untuk kali kedua dia buat separuh-separuh sebab yang ni untuk yang bersaiz besar yang tadi kita tengok mula benda tadi saiz S untuk yang saiz S yang ni yang jenis bersaiz besar. Ada yang tengok kan jadi untuk yang ni body yang di belakang okey bahagian belakang kalau yang mana tengok kan yang kami tunjuk yang ni body bahagian belakang yang untuk Isa Bintong pasaran yang Isa Bintong yang ni kalau kita tengok sebab tadi dah kita tunjuk dah dia daripada kertas macam mana yang ni untuk body bahagian belakang okey body bahagian belakang kita kalau nak tengok yang ni bahagian depan. Dan yang ni adalah body bahagian depan. Nampak? Untuk body bahagian hadapan. Dan ni yang jenis sublimation. Datang buat sebab sekarang ni memang design percuma. Sehingga hujung bulan 1 ni sahaja. Kalau kita tengok yang ni, dia siap dengan letak logo dekat bawah. Nampak tak? Yang ni bahagian depan. Body bahagian depan ni untuk dapat sublimation. Boleh datang buat dekat Idan ni. Macam yang kami selalu beritahu setiap kali live. Kami beritahu production kami buat daripada production Idan Design sendiri. Ni buktinya. Dia punya kualiti memang elok dah kami dah tunjuk dah daripada mula-mula dia sebelum refresh tadi. Perbezaan kita akan nampak daripada orang kata daripada paper jadi dah dekat-dekat kain ni. Sebab refresh. Okay, mana yang nak tanya berkenaan baju sublimation boleh saja komen dekat bawah tu. Like banyak-banyak. Kita boleh share lagi. Untuk yang mana yang nak tanya nak buat tempahan untuk sublimation boleh saja nak tempah secara online pun boleh ataupun nak tempah secara WhatsApp. Nombor yang kami pin dekat bawah tu pun boleh juga. Tak ada masalah, mana-mana pun boleh. Ramai yang nak tanya-tanya juga dekat mana kami punya kedai. Kedai kami dekat Hutan Haji Kangar Perlis. Boleh nampak tu like Idan Emondi Design. Dekat depan tu memang kalau mai daripada Kangar tu kita akan nampak sebelah kanan. Betul-betul dekat Hutan Haji Kangar Perlis. Untuk luar daripada Perlis pun nak order tak ada masalah, boleh sahaja WhatsApp nombor yang kami ping ataupun kita messenger. Nak tanya berkenaan sublimation komen saja dekat bawah tu, tak ada masalah. Komen tu.
Okey, mana yang baru tengok live ni boleh nampak dah. Ha, ni proses heat press untuk sublimation. Yang mana yang nak order t-shirt sublimation boleh sahaja. WhatsApp dekat bawah tu, tak pun nak tanya berkenaan sublimation boleh sahaja. Comment dekat bawah tu. Ha, like banyak-banyak. Yang mana yang tengok live ni, ha, like banyak-banyak. Ha, kami nak tengok muncul sikit dekat ruang komen tu. Ha, nampak dah. Ramai-ramai like untuk yang mana boleh nak buat t-shirt sublimation boleh buat. Ha. Komen dekat bawah tu. Okey, nak tanya berkenaan sublimation, katakanlah nak design. Okey, sebab design memang percuma. Okey, design percuma untuk sublimation. Kena datang buat sekarang hingga hujung bulan 1 ni. Katakanlah orang luar daripada Polis pun nak order, tak ada masalah. Komen komen dekat bawah tu, kata untuk kita PM. Tak ada masalah. Kami boleh sahaja PM. Lagi dalam secara messenger kita lawan-lawan balas lah orang kata kan. Segan nak messenger boleh sahaja kita WhatsApp dekat nombor yang kami pin bawah tu. Dia luz, tak ada yang bahagian hadapan. Ha, nampak dah, dah siap dah untuk yang heat press baru sahaja tadi kami dah tunjukkan. Ha, boleh saja. Untuk yang mana yang nak tanya berkenaan sublimation boleh saja WhatsApp dekat bawah, komen dekat bawah tu. Ha, insyaAllah saya kami akan balas secara live. Dan satu lagi, yang mana yang orang kata kuantiti, nak tanya-tanya kuantiti boleh buat untuk sublimation, boleh dalam buat 10 helai. Okey, minimum paling sikit boleh buat dekat Edan Design ni 10 helai. Nak campur-campur pattern pun tak ada masalah dalam satu design. Yang paling penting, offer okey sekarang hingga hujung bulan 1 ni sahaja. Percuma design. Percuma design, kena ingat tu, percuma design. Untuk sublimation. Ada print ke dah? Okey, sehingga di sini sahaja live kami. InsyaAllah kita jumpa lagi petang ni. Nak tengok lagi production kami macam mana, kami akan tunjuk untuk yang mana yang tengok. Terima kasih yang tengok live ni daripada awal sampai habis. Nampak live ni proses membuatkan. Kalau nak tengok lagi, apa, kita sambungkan lagi tengok. Okay.
Okey, insyaAllah kita jumpa lagi petang ni. Mungkin ada yang mana yang tak tahu lagi yang untuk dapat nak tempah untuk sublimation boleh sahaja WhatsApp dekat nombor yang free bawah tu. Yang like banyak-banyak tadi pun terima kasih. Yang share video live pun terima kasih. Dan yang tengok live daripada awal sampai habis pun terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi petang ni dengan servis yang lain. Okey, bye. Assalamualaikum semua.